Halo guys, halo halo, selamat petang, selamat pagi. Mari kita lihat pemandangan di suasana aman Bombon, Kemudian Ulu pada pagi ini. Jom. Ya, selamat petang pada semua yang menonton channel saya ini, Raymond right, Channel. Pada petang ini boleh lihat keadaan suasana di sini ya begini keadaan dia kita boleh melihat dari kawasan di atas bukit ya ah, kita lihat nih bunga cantik sekali guys oh cantik penawan di hati <laughs> Oke, okay, terusnya kita lihat lagi keadaan di sini. Kawasan uh, Kemudian. Bunyi air sedang kedengaran di bawah. Ya. Bunga pun masih kau bertahan juga. <laughs> wow. Ada juga kerok apa ini? Nah, sungai kedengaran bunyi sungai senada sekarang punya cuaca oke okay. ya melihat pokok ayam ah, tuna pokok itu yang jarang kita nampak sepatunya dia ada di hutan sebenarnya tapi boleh buat zona alam memberi kita rezeki kan nah ada juga buat nih orang ubat Ya, toh apa nama obat saya lupa sudah. <laughs> oke, terusnya, oke okay guys. Wih, pilihan kau bunga, boleh dia menginap di no, apa nama nih? Tempat mencuci. Oh, mantap bunga, cantik. Terusnya, nah, kita lihat lagi pondok sini, macam mana keadaan dia. penutup pokor rumbia wow iya ini lagi tidak sangka ikan gantung gantung <laughs> ikan ikan ke apa ini ikan tapi dia macam kayu ikan kayu kali ya <laughs> oke okay guys mantap Woi, <laughs> bunga apa ini bunga cantik bunga Semoga kau ceria ke bunga. Kau jagalin tebingnya bunga supaya tidak runtuh. Atuh <laughs> nah, mudah-mudahan nih bambu yang kami tanami ini akan tumbuh untuk menguatkan tebing ini. Dia telah berlaku banjir yang baru-baru ini banjir besar. Jadi sebagai satu penahan uh, tebing ini kami tanam itu batang-batang uh, bambu. Semoga bambu ini tumbuh dan mencangkam tanah yang diakis oleh hujan ini. Ah guys, inilah dia dia makan. Selamat datang ke Taman Kebudayaan dan Papandat Pampang Rugading. Ah, inilah selalu yang dilihat di dong post di Facebook tuh. Ginan-ginan kesemendakan yang punya activity dong punya apa nama? menceriakan suasana ini di dikenal pastikan oleh dinamakan dia uh, penduduk komuniti telah bertumpus lumus untuk men, uh, menghasilkan uh, taman ini ya yeah. guys mantap guys ya yeah. begitu juga uh, papandat ini ini dinamakan papandat rugading uh, papandat Kampung Rugading. Uh, di sinilah berlakunya uh, kebanyakan uh, apa nama tuh pengantin buat kembar di sini. Dan juga suasana dia di sini me, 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 menceriakan suasananya adalah ke Gunung Kinabalu, uh, sungai uh, kayu jati dan pemandangan sawah padi. Tapi ini hari Gunung Kinabalu tidak kelihatan cuma itulah Embun ah, tebal. Hmm. Dan ah, sawah padi kita nampak dari sana. Ah, dan kedua lagi kelihatan ah, pokok kayu jati ini melambangkan untuk keceriaan tepi sungai. Dan menahan uh, tanah daripada banjir uh, inilah kelebihan uh, tercana alam yang diberi kita. Ya yeah. boleh tempat les. Ah dan satu lagi siapa yang ingin uh, mendaftar untuk mengambil foto shot untuk perkawinan boleh berurusan dengan urusan dia kita boleh mengambil sini siapa-siapa yang fotograf tuh boleh memanggil pengantin ke sini untuk mengambil foto tersebut dan berlatarkan Gunung Kinembalu, sungai dan sawah padi. di uh, disinilah luas pemandangan. Oke okay guys, mantap. Oke okay lagi. Kalau uh, cuaca uh, ceria ataupun tidak hujan, kita boleh juga berkela di situ di bawah pokok jati ini. Luas dan boleh mandi di depan. Tapi kawasan John merah ada kawasan ini. John merah sepoi senang. John merah John kuning sebelah sini putih kosan sana lah depan segitu tapi dia tidak dalam lah paras pinggang air dia tandas pun ada di situ nah apalagi lagi seberang seberang kan <laughs> nah tapi sudah kalau sekarang ini musim hujan ya was-was lah kementerian cakap Kementerian Pelancongan dan Alam dilarang mandi ke sungai pada waktu uh, hujan atau banjir. Nah, uh, itu nasihat dia lah. Oke, okay guys. Mantap. Oke, okay, sulap. Kita mantap, guys. Oke, okay, bye. Terima kasih.